Okay, before we start, actually today I have a meeting with department members. So I try my best to finish it as soon as possible so that saya ada masa untuk pergi ke meeting tu nanti. Kita akan cuba habiskan awal, and then saya akan try to deliver this lectures as simple as I can. Okay, and in fact banyak apa ni point yang akan saya bagi nanti pun sudah pun ada dalam handout awak. So nanti kalau apa-apa persoalan boleh rujuk kepada handout tu nanti ya. Alright. So Helminthology part 2, we are going to test the final 4, which is 4 yang bawah ni ya, Dracunculus medidensis, Strongyloides secularis, Tushenella spiralis, Trichuris trichura. Okey, 4 ni saja. Okey, seperti yang saya janjikan sebelum ni, kita akan pergi kepada Strongyloides secularis dahulu, because this is the continuous from the hookworm yang kita telah belajar last week, which is Ancylostoma dinale and Necato americanus. Alright, so it is a human parasitic threadworm or hookworm, which is can cause to Strongyloides. Strongyloidiasis, okay, the genus is Strongyloides, contain more than 53 species, live in the tunnels in the mucosal of the human small intestine, very low prevalence in society, and basically will affect human via fecal contamination of soil or water, and this is a very rare infection berlaku di negara-negara yang sudah membangun. In general, it can be found in tropical and subtropical climate area. Alright, so yang yang point-point tu tak apa, kita tak payah pergilah dekat situ. Okay, you can kemudian cause life-threatening infection. Okay, hyperinfection syndrome, disseminated strongyloidosis, and in an immunocompromised host. Alright. Okay, this is the map. Okay, so basically Malaysia is quite kata sama ada kita tak ada data ataupun very low in terms of the prevalence. Alright. Okay, adults betina, okay, dia akan menjalani parthenogenik, which is bermaksud dekat sini dia melakukan perkembangan asexual. Okay, maknanya di dalam sel dia mempunyai sel-sel seksual jantan dan betina sekaligus bagi cancing betina dewasa. Okay, and then dia akan menghasilkan eggs in the feces and larvae in the soil, dan menyebabkan larvae akan menetas dekat dalam soil, and they are free living adults, menyebabkan free living adults pada betina for both male and female lah. Both gender possess a tiny buccal capsules and a cylindrical esophagus without a posterior bulb. Free living stage L1 and L2 of both kita panggil dia rhabdidiform, sama seperti hookworm sebelum ni. Gender are distinguishable by kalau di sini macam mana awak nak distinguish antara male and female. So A, B, C, D ini awak rujuk dekat sini. Okay, X dia adalah lebih kepada oval-thin shelled bodies, which is dia dia oval-thin shelled body, seperti kalau nampak kalau secara fizikal ni seperti kura-kura. Dia punya egg tu bawah dia flat, atas dia tu macam mengembung. Okay, macam bentuk kura-kura. Okay, so this one is Strongyloides secularis. A is X, B and C is L1 and L3, D adalah adult. Okay,
L2 memang tak jauh beza sangat antara in between in between B and C lah. Okay. Ini secara morfologi di mana kedudukan spicule, vulva, esophagus and buccal cavities. Okay. Transmission basically is penetration of the skin by infective larvae in a contaminated soil, and then terus dia pergi pada bahagian right heart, okay, lungs, alveoli, trachea and pharynx, menyebabkan the patient will be a dry cough and throat irritation, and bila dia batuk dan batuk dan irritation pada tekak menyebabkan that larvae tu akan swallow into the gut dekat kawasan epiglottis, seperti mana yang saya ajar sebelum ini. Okay, dia berada di persimpangan antara trachea dengan salur esophagus itu. Alright, and then dia terus masuk ke intestinal mucosa and also masuk ke dalam duodenum and jejunum. So tengok dekat situ, transmission is by penetration of the skin, by penetration of the skin by the infected larvae, which is the sama saja seperti Ancylostoma duodenale and Necata americanus. Alright. You might have a symptomatic within 1 week, but the symptoms are basically sekiranya ada is swelling, itching and mild hemorrhage at penetrated skin site, and spontaneous scratch, lesion on the face or elsewhere might be happen as well. In the lungs, chest may feel burning, okay, seperti macam terbakar dalam paru-paru tu ya, and then menyebabkan awak akan wheezing, coughing, okay, and then sometimes apabila dia invades the intestine menyebabkan awak juga rasa burning kawasan intestine tu, tissue damage, sepsis and ulcer. And then your najis might be smelly yellow mucus and menyebabkan chronic diarrhea lah. Alright, in severe case, it might be can cause to edema, obstruction of the intestinal tract and loss of peristaltic contraction. Okay, so I don't want to go detail in this, okay, but because the transmission pun sudah menceritakan bagaimana boleh berlaku, okay. So basically what you have to know is macam mana dia boleh masuk ke dalam badan manusia tu. Again, just similar with Ancylostoma duodenale and Necata americanus, okay, by penetration of the skin. Alright, so and then pathology and disease, just sama seperti yang saya kata tadi, pathology dia punya transmission tadi. So ini keadaan di mana sekiranya dia berada dalam badan dan keadaan yang lebih teruk lah. So you can read this because it is a very clear cut and very straightforward. These pictures show you that how you can see the the effect ataupun kesan yang boleh kita nampak secara visual apabila dia masuk ke dalam penetrate ke dalam kulit kita, okay, sama seperti dalam kes Ancylostoma duodenale and Necata americanus. Alright. Diagnosis, identification of larvae and eggs sometimes in the human and feces and sputum. Locating juvenile larvae, okay, rhabditiform and filariform in the fresh stool sample, which is it will confirm the presence of the parasite but need to be distinguished with the presence of Ancylostoma and Necata. Seperti yang saya kata sebelum ini, last week, okay, you need to distinguish it, okay. Other techniques might be by molecular technique like direct fecal smears, culturing fecal samples on agar plates, and also serodiagnosis by ELISA. And then you need also you must know that diagnosis can be difficult because the juvenile parasite might become variable in terms of morphology by day to day, sehari demi sehari, because sometimes the juvenile parasite load tu
menyebabkan keadaan di mana dia boleh berubah dalam terms of dia punya morphology. So in terms of heavy infection, juvenile parasite load tu very, orang kata very high, and then it very, orang kata sukar untuk kita nak diagnose dia in terms of dia punya morphology, because dia punya variation tu boleh berubah. Okay, mungkin. Okay, treatment, and then okay, di situ treatment tu straightforward lah, macam saya kata albendazole, mebendazole, dan lain-lain. Okay, kita ada ivermectin juga sebagai first line drug as the, orang kata first of choice drugs lah, special for strongyloides. Alright. Ini saya dah tunjuk pada minggu lepas, okay, on how you can differentiate the rhabdidiform larvae from strongyloides dengan hookworm yang minggu lepas tu apa ni, Ancylostoma duodenale dengan yang kata americana, okay, rhabdidiform and also filariform. Okay, prevention celluloidosis is also transmittable by textile, linen and clothing. Macam yang case seperti yang minggu lepas. Alright. Okay, so never to use hotel bed sheet in the endemic area. Sekiranya awak mahu bercuti di kawasan-kawasan negara yang endemik dengan strongyloidiasis, make sure that awak pastikan bahawa hotel bed linen tu bersih. So kita advise you to, orang kata, gunakan satu lapik lagi apa ni, cadar untuk itu. Okay, bila awak nak tidur lah. Personal sleeping bag and using plastic slippers when showering, very important when travelling in tropical regions. Alright. Avoid contact with fecal matter or sewage, which is proper sewage disposal and fecal management are key to the prevention of the disease. Alright. So basically senang untuk awak nak tahu bagaimana how to prevent it. If you know how it can transmit to the human lah. Alright. So basically you have to, orang kata, avoid the contact with fecal matter or sewage lah, because sama seperti yang saya kata tadi, the transmission boleh berlaku apabila dia penetrate ke dalam your skin. Alright. Our second worm is Trichuris trichiura. Bahasa Melayu kita panggil cacing rambu. Alright, Trichuris trichiura. Alright, formerly known as Trichocephalus trichiuris, menyebabkan trichuriasis, but still orang lebih suka panggil Trichuris trichiura, okay, daripada Trichocephalus. Worldwide distribution, one of neglected tropical disease, most in the developed tropical country. Shape of the worm adalah seperti wheat, okay, wheatworm, okay, wheatworm with wider handlers at the posterior end, and sometimes that is why kita panggil dia wheatworm. Whip ni, kalau nak tahu apa dia whip, adalah biasa yang kita tengok ahli sirkus pakai tali bedal lion ataupun tali bedal gajah ke apa semua tu, okey. Bahagian yang dia pegang tu kasar, tetapi bahagian hujung yang terlepas daripada tu untuk dia bedal, dia punya animals for circus tu halus. So itu yang secara generalnya on how you can orang kata observe the morphology of the Trichuris trichiura. Alright. Infected more than 1.5 million people, okay, poor hygiene and the consumption of shaded moist soil or food that may have been fecally contaminated, okay. Children are especially vulnerable in infected due to their high exposure risk. Okay, inilah negara-negara yang basically agak endemik dengan Trichuris trichiura, which is Malaysia is quite high, antara negara yang paling tinggi ya, okay. So dengan kejangkitan Trichuris trichiura berbanding negara-negara lain, okay. So kalau tengok dekat sini lah. Alright. Berbentuk ataupun berwarna pinkish worm, pinkish white worm, okay. And then dia akan masuk ikut melalui mucosa. Adult seperti biasa, okay. Female are bigger than male in size. Long cylinder thread-like portion pada bahagian anterior and coil, tail and thicker portion bahagian posterior.
That is why kita panggil dia whipworm. Eggs adalah clear and prominent polar plugs at each end. So awak akan dapati telur dia ada special characteristic sikit sebab dia berbentuk seperti lemon. Ataupun kalau secara kasarnya, kalau awak jenis orang yang tak kenal lemon, tak pernah tahu, tak pernah makan buah lemon, awak tengok bola rugby dia macam mana. Bola rugby tu dia bujur, tetapi di hujung kutub utara dengan kutub selatan dia tu ada sedikit plugs seperti macam buah lemon. Nanti saya akan tunjukkan. Alright. And then bagi female, okay, dia akan menghasilkan up to 20,000 single cell eggs per day, attached to the host by slender anterior end and feed on tissues secretion instead of blood. Okay, so basically trichuris akan mengambil tissue secretion as dia punya makanan instead of blood. So posterior end bluntly round bagi female and caul bagi male. So macam cacing-cacing yang lain juga, posterior dia female tajam, okay, and then male is ada sedikit bentuk coil dekat bahagian posterior dia, sama seperti cacing lain. Okay. Alright. So ini telur dia. Okay, telur dia secara generalnya berbentuk seperti bola rugby. Okay, dan di hujung di hujung kutub ini, okay, pola ini ada plug dekat sini. So secara kasarnya awak akan dapati seperti buah lemon lah. Alright, so kalau nampak dari bawah mikroskop dia bentuk macam ni, senang untuk distinguish. So apabila awak nak mengkaji najis di kalangan pesakit, okay, yang dikatakan telah mendapat jangkitan cacing, kalau in terms of nak tengok dia punya telur cacing jenis apa, ini yang paling senang untuk kita distinguish because telur Trichuris trichura is lain daripada yang lain in terms of dia punya morphology lah. Alright. Sebab yang lain-lain tu selama ni awak belajar bulat je ya. So yang ni agak lain sedikit. Dia bujur dan ada plug dekat kutub dia. So that is kata menyenangkan kerja diagnostik lah. Alright. Okay, bagi dewasa pula awak tengok dekat sini. Ini yang saya kata threadworm ni. Macam biasa in terms of size, this one is female and this one is male because female is biasanya lebih besar. Dekat bahagian posterior dia, okay, bahagian yang bahagian kasar ni, bahagian posterior, bagi female dia tajam, okay, kat ujung ni, nampak ni. Okay, bagi male, posterior yang kasar dia nampak dia berlengkuk kat sini. Ada coil dekat situ. Seperti biasa, bahagian cacing-cacing lain pun macam tu. Alright, bagi male, dekat ujung posterior dia is ada lengkuk dekat sini. Female dia tajam. Tetapi bahagian selepas daripada tu dia menghala menuju sepanjang, dia menuju ke bahagian anterior, di bahagian depan, dia semakin halus. Okay, so ingat yang anterior dia adalah yang bahagian halus, posterior dia bahagian kasar. I don't know why selama ini bila saya ajar student, ramai student menganggap yang bahagian kasar tu adalah anterior, yang bahagian halus tu posterior. Sebenarnya tidak. Cacing-cacing lain pun yang bahagian bengkok tu, bagi yang jantan tu pun, yang bahagian bengkok tu sama ni awak mesti ingat itu adalah posterior. Okay, anterior tu bahagian yang halus tu. Alright. So eggs pass in the feces of infected person if infected person defecated dekat luar, okay, and untreated human feces used as the fertilizer. So eggs are deposited on soil, so mature into the infected stage. Alright. So biasanya apa yang menyebabkan awak terjangkit because awak makan makanan yang tercemar dengan infected stage, which is eggs lah. Ingestion can be happen apabila dirt contaminated hands and fingers are put in the mouth. Okay, seperti tangan awak yang tak boleh cuci bersih setelah awak bermain dengan pasir ke apa semua. And consume vegetables or fruits that have not been carefully cooked or washed or peeled. Okay, ini satu keadaan yang biasalah apabila macam on how you can get get infected with worms lah,
Alright. Transmission dia adalah fecal oral by ingestion or of embryonated eggs, which is it will hatch in the small intestine, and then they move into the walls and develop and attach its anterior end to intestinal mucosa in duodenum and cecum, mostly adalah asymptomatic. So dalam hal ni, ini menunjukkan bahawa apabila masuk ke dalam intestinal wall, bahagian yang melekat dekat dinding usus awak adalah bahagian yang hujung yang halus ini, anterior. Bukan bahagian yang cengkuk ni. Sebab mulut dia duduk kat anterior. Yang bahagian halus ni. Halus ini, halus ini. Alright. So bahagian yang posterior, yang tajam bagi, yang kasar ni, yang tajam bagi female dan belengkuk bagi male ni, dia stay hang around dekat dalam ruangan lumen ataupun ruangan intestine awak, because yang melekat dekat dinding intestine adalah bahagian yang kasar. Bahagian yang halus ni, bahagian anterior. Okay, so remember that. Okay, I think that is why student selama ini dia menganggap bahawa yang depan ini yang melekat, mengapa dia menganggap yang bahagian kasar ini adalah bahagian anterior, because dia ingatkan bahagian yang kasar tu yang melekat dekat dinding. Okay, because mungkin dia merasakan kalau bahagian yang halus yang melekat kat dinding jadi berat, tak stabil. So jangan anggap macam tu Okay, so anterior sentiasa bahagian yang halus dan posterior bahagian yang kasar. So anterior yang halus tu yang akan melekat dekat dinding. Bekas kat situ ada buccal cavity, bahagian mulut dia tu ada kat situ. Alright. Alright. On reaching adulthood, okay, the thinner end, the thinner end tu yang bahagian halus tu akan burrows into the large intestine, and the thicker ends pula akan hang into the lumen. Tengok dekat situ. So apabila dia hang, bahagian mate dia akan melakukan persenyawaan atau antara jantan dan betina dengan cacing-cacing yang di sebelah dia. So basically apabila dia nak mix, alright, dia tak mix secara orang kata randomly. Dia melekat dulu mulut dia tu dekat bahagian halus, hujung yang halus tu. Dia melekat dulu sebelah menyebelah antara lelaki jantan betina. So posterior end tu yang bergantung, yang hang dekat kawasan lumen tu akan melekat dan dia mix dekat situ. So ini bermakna dia boleh melakukan persenyawaan atau mix itu ketika kalau anterior dia melekat pada bahagian your lumen saja. Okay, dia melekat pada bahagian intestine saja dan baru dia boleh mix. Okay, make sure dia duduk sebelah menyebelah dan baru dia boleh mix lah. Alright. Heavy wound burden akan menyebabkan nausea, diarrhea, abdominal pain, loss of appetite, loss of weight, anemia, rectal prolapse. Okay, rectal prolapse ni nanti saya akan tunjukkan adalah ciri yang istimewa bagi mereka yang mengidap trichuriasis, because satu bentuk keadaan rectal prolapse ni hanya berlaku dalam mereka yang mengalami trichuriasis saja. Okay, whipworm commonly infect patients who also infected the Giardia lamblia, entamoeba, ascariasis, and also hook infection yang lain lah. Complete life cycle is about 3 months. Okay, they will lay eggs where female akan lay up to 20,000 eggs per day. Adult worm can live up to 5 years. Infected person can suffer light or heavy infection. Light infection akan menghasilkan simptom, while heavy infection in the children akan menyebabkan severe anemia, growth retardation, and impact cognitive development. Okay, so this is what I'm saying, rectal prolapse. Alright, rectal prolapse maksudnya hujung bahagian rectum awak ini yang sepatutnya berada kat dalam, kerana sudah banyak melekat dengan cacing-cacing dewasa dekat situ. You might also you might menyebabkan dinding rectum awak tu terkeluar daripada badan awak. Okay, because dia prolapse, dia boleh terlalu heavy burden sangat dengan cacing trichuris yang dewasa. So gambar dekat sini menunjukkan bahawa betapa heavy burden dekat situ. In fact awak boleh nampak dekat situ cacing-cacing tu, yang putih-putih ni adalah cacing trichuris trichura yang melekat-lekat dekat hujung
apa benda ni rectum tu. Okay, supposedly mereka berada di dalam badan, tetapi because dia terlalu heavy burden, dia menyebabkan rectal prolapse boleh berlaku lah. Okay. Life cycle, okay, so saya nak just baca saja dalam handout yang saya sebagai diagnosis and treatment. Diagnosis identified typical AIDS in feces under microscope. Adults are very rare to be seen in stool. Microscopically is not reliable. So basically adults are very rare to be seen in stool. Okay, biasanya kita biasa akan identify typical AIDS saja dalam feces. Alright. Because AIDS may be difficult to find in the light infection, concentration procedure is recommended. So basically concentration procedure kita akan lakukan ke atas najis yang sampel najis yang kita dapat tu kita lakukan concentration. So dan barulah kita akan dapat barulah kita akan dapat detect dengan senang telur yang kita nak tengok tu. Okay, treatment. Healthcare provider may decide to repeat a stool exam after treatment. Iron supplement may be prescribed if the infected person suffered from anemia. Biasalah tu. Alright. So untuk pengetahuan anda semua, trichuris ni basically kita bagi kebenaran kepada family untuk jadikan sebagai family medication. So basically sebab dia banyak berlaku pada di Malaysia. So cacing trichuris ni boleh berlaku pada siapa-siapa sahaja. So basically Ministry of Health telah menjadikan sebagai penyakit ini sebagai penyakit keluarga. Maksudnya dia akan satu keluarga tu boleh simpan ubat ini untuk kegunaan family. Dengan syarat untuk kali pertama guna tu mesti dapat nasihat daripada klinik dululah macam mana kita nak itu. Tetapi kalau berlaku apa-apa masalah, basically healthcare macam saya kata ni lah, healthcare provider di sini dia akan decide untuk kita ambil sampel sekali lagi untuk kita tengok sama ada you are totally cured ataupun tidak. Alright. So kalau ada masalah lain sampai ke tahap rectal prolapse tadi, so you might be, orang kata kita tak nasihatkan jadikan dia family medicine lah. So basically apa yang kita buat adalah mereka perlu still jumpa doktor bila dah berlaku ke tahap prolapse, because itu adalah luar daripada orang kata kemampuan ahli keluarga tu untuk merawat. Itu kita kena jumpa doktor lah. Alright. Okay, prevention, key concept dia adalah avoid the usage of human feces as fertilizer, contaminated food and water, juga kita harus avoid, and then good personal hygiene lah. The best way adalah avoid ingesting soil that may be contaminated human feces, wash your hands with soap, teach children the importance of washing your hands, and also wash, peel or cook all of our vegetables and fruits before eating. Alright, so itu adalah trichuris trichura, okay. The next worms adalah cacing ketiga kita adalah Trichinella spiralis. Nampak perkataan spiral tu awak dah tahu dia mesti morfologi dia berbentuk spiral lah. Okay, dia bergelung macam tu, spiral. Okay, Trichinella spiralis. Worldwide and cosmopolitan zoonotic, okay, menyebabkan trichinosis atau trichinellosis, okay, occurring in rodent, pigs, horse, bears, human, where human adalah perumah definitive, okay, definitive host lah. Alright. Found commonly in undercooked pork products, and that is why we sometimes call it pork worm. Alright. So basically jarang jangkitan trichinosis ni jarang berlaku di negara-negara Islam, because negara-negara Islam memang tidak mengamalkan makanan pork, okay, ataupun pork product, okay. So basically negara yang basically menjadikan pork sebagai makanan harian mereka ataupun makanan ruji mereka, dan di situlah ada penyakit trichinosis. Alright. Trichinella spiralis is the smallest nematode in humans and have an unusual life cycle and one of the most widespread and clinically important parasite in the world. Human can be infected by eating infected pork, horse meat, awak makan ke daging kuda? Horse meat,
alright, infected pork, horse meat and also wild carnivore seperti fox, cat and bear. Okey, sekiranya berlaku trichinosis di kalangan negara, di kalangan pesakit-pesakit yang di kutub utara seperti di Alaska, di Rusia dan sebagainya, we believe that basically mereka mengamalkan makanan daging mentah daripada daging serigala, daging daging anjing kutub utara tu apa semua, bears, fox dan sebagainya. Okey, sebab dekat sana orang-orang Eskimo especially, mereka mengamalkan makanan daging mentah tanpa mereka masak. Okey, kadang-kadang mereka masak-masaklah juga tetapi dia tak sempurna masak. Okey, so that is the chances for them to get trichinosis, which is the main way on how they can get these infections. Alright, even you must know that even you are tasting very small amount of undercooked pork meat during preparation or cooking sekalipun, it might be a risk for infection. So bahaya di dekat sini, even you hanya merasa sedikit saja makanan tu adalah undercooked pork lah. Undercooked pork itu. Okay, so the risiko untuk mendapatkan trichinosis tu memang tinggi. Alright, so this is on how we can talk about the severity of this infection. Alright, so awak nampak dekat situ. Negara-negara yang basically yang tinggi adalah negara-negara beriklim sejuk dekat kawasan kutub dekat sini. Alright, kutub utara. Alright, negara-negara yang memang makan daging khinzir. Okay, basically benua Amerika Latin, Amerika Selatan ni memang makanlah. Amerika Syarikat, Kanada dekat sini. Australia, New Zealand, okay. China jangan cakap lah, memang mereka makan daging khinzir apa semua sampai ke negara Indochina. Malaysia pun ada, okay, Philippines because kita pun ramai penduduk yang makan daging khinzir apa semua. Alright, so yang paling tinggi adalah negara-negara Eskimo dekat sini. So awak tengok dekat sini negara Islamic country dekat kawasan Timur Tengah dekat sini, putih because basically mereka basically they are totally they don't really serve pork meat. Alright, so no cases ataupun kes yang berlaku sangat-sangat kurang dekat sini. Alright. Okay. Somehow, a number of reported trichinosis cases by source of infection in USA dari tahun 75 sampai ke 2010 adalah sangat menurun. Okay, sudah menurun. Okay, dari tahun ke tahun dia sudah menurun. Because kesedaran semakin tinggi di kalangan mereka bahawa memakan daging khinzir itu boleh mendapat risiko untuk dia mendapat jangkitan trichinosis. Alright. So basically itulah kerana pertama jangkitan ini sangat bahaya macam saya kata tadi. Okay, even you are tasting a very small orang kata sedikit saja makanan tu dalam mulut awak untuk just untuk nak merasa saja, awak sudah pun mungkin dapat jangkitan tu. Alright, it's very dangerous lah. Okay, dan yang kedua kalau awak makan daging lembu sekalipun, mereka negara-negara Amerika ataupun negara-negara western dia suka membandingkan keterukan ataupun severity jangkitan jika dia makan daging lembu dengan daging khinzir ni macam mana. Okey, dia suka buat perbandingan atau ratio. Okey, macam daging lembu juga boleh mendapatkan jangkitan juga kalau awak dapat kalau masak secara tak berapa masak sangat dengan sempurna. Tetapi daging khinzir tu possibility untuk awak dapat jangkitan trichinosis tu lebih tinggi berbanding jangkitan penyakit lain yang kalau makan daging mentah pada lembu. Alright, so that is why kesedaran mereka sudah tinggi, and in fact sekarang ini sekiranya awak pergi mana-mana negara yang memang menjual daging khinzir dekat pasar raya, okay, seperti di Australia, New Zealand dan juga negara-negara yang di mana student kita belajar dekat overseas lah, UK, US, Canada,
dekat bahagian section of dia jual daging kizel tu sudah ada banyak poster dekat situ mengatakan bahawa trichinosis is here. Trichinosis is one of the disease yang sangat ditakuti di kalangan mereka. So sampai kan ada poster dekat kawasan pasaraya bahagian yang mereka menjual kizel dekat situ. So that is why tahun demi tahun kes jangkitan trichinosis dekat negara mereka sangat menurun lah. Okay. Ini okay, sama juga. Saya nak tunjukkan dekat sini bahawa dia sangat menurun lah. Okay. Okay, reservoir and transmission. Reservoir hosts include bears, pigs, rats, wildcat, fox, dogs, wolves, horse, seals and walrus. Okay, so macam ini semua ni mereka orang-orang yang di kutub utara semua sekali, mereka yang tinggal dalam hutan, orang asli semua, mereka makan daging-daging ni tanpa masak dengan sempurna. Domestic pigs are considered the dominant reservoir, but there are many different typical hosts throughout the world lah. Bagi kawasan temperate region, okay, basically pigs, wild boar, horse, dogs, bears and also fox. Bagi tropical regions, wild fox and hyena. Wild fox ni anjing hutan, anjing liar. And then bagi kawasan Arctic, okay, Arctic tu kawasan kutub, polar bears, wolf and also fox. Okay, so that is the orang kata typical host, okay, berdasarkan kepada temperate, berdasarkan kepada regions. Okay. Morphology, okay, eggs dia akan liberate in the pork muzzle, dan dia akan muzzle akan eggs itu akan mature and propagate in human and intestine and also in the muzzle, okay, within up to 40 hours. And then female seperti biasa in terms of size dia lebih besar, more flat interior than posteriors, okay, and anus can be found in the terminal side. And then bagi male dia adalah 2 kali male, yang ni adalah bagi female, dia adalah 2 kali ganda lebih besar daripada male. So macam saya katalah, alright, jantan sentiasa lebih kecil daripada betina. Alright. Okay, so morphology ni straightforward lah, boleh baca kat sini. Okay, sekiranya awak lakukan histology, which is awak ambil spesimen atau biopsi muzzle, and then awak lakukan pewarnaan HNE, and then lakukan histology, awak akan dapati ada larvae of the Trichinella spiralis dalam pot meat. Begitulah gambaran yang kita boleh nampak. So kalau ada macam bentuk macam ni dalam your muzzle ataupun pot meat, kita akan dapati dia bentuk macam ni. Okay, dia punya larvae pun, larvae ni pun macam saya kata dia spiral, dia spiral. Nama pun Trichinella spiralis. Okay. Ini adalah adults. Adults pun macam biasa dia akan spiral jugalah. Okay, macam ni. Alright. Secara morfologinya, gambarannya seperti ini. Macam biasa saya kata bahawa male lebih kecil daripada female. Alright. Dia punya diagram of life cycle Trichinella spiralis. Okay, you can read it in the handout. Okay, so saya rasa agak straightforward. Sebab dia agak unusual daripada life cycle cacing-cacing yang lain, sebab dia melibatkan banyak jenis animals. So dia agak orang kata apa, lain sedikit daripada yang lain. Okay, transmission eating raw and or undercooked meat containing larvae. Symptoms within 12 to 48 hours. Severity depend to the number of ingested cysts. Of course, dia akan melibatkan death sekiranya migrate ke specific organ, especially apabila dia sudah masuk ke jantung, myocarditis dan sebagainya. Migration of the womb in the intestinal epithelium menyebabkan traumatic damage of the host.
Within 5 to 7 days after first symptom, mungkin menyebabkan facial edema, muka awak akan menjadi bengkak macam tu, okay. So after 10 days mungkin berlaku komplikasi yang lain, termasuk kidney failure, BP heart akan lebih orang kata tinggi, difficult in breathing, okay, nervous disorders dan sebagainya. So ini adalah facial edema, okay, muka awak akan menjadi bengkak, and juga immunological reaction bahagian kiri, bahagian kanan, due to the tussinolosis. Okay. Diagnosis basically you can do muzzle biopsy by cyst for muzzle biopsy for cyst. You also can do antigen test through anti-LGE, and also ELISA for both in human and also pada pigs juga lah. Alright, treatments. Alternatively, symptom can be relieved by using analgesic and juga corticosteroid, because ia melibatkan ini corticosteroid because ia menyebabkan inflammation dan juga edema. Okay. Generally, antihistamines can treat and prevent the Tussionella infection, but the efficacy is uncertainty lah. Kita tak dapat nak tengok, nak pastikan dekat situ. Okay, so alright, prevention, avoid undercooked pork and pork products seperti burger, sausage dan sebagainya. Saya sendiri hampir-hampir termakan pengalaman saya bila saya pergi di Thailand hari tu. Hampir-hampir termakan sausage khinzir. Okay, nasib baik someone told me that itu adalah non halal. So be careful bila pergi makan di negara-negara yang kawasan di endemik dengan strongyloidosis dan juga trichinosis, okay juga. So basically negara yang memang jadikan khinzir itu sebagai makanan yang lebih sedap daripada lembu, daripada ayam. Okay, Thailand lah biasanya. Alright. Clean thoroughly of meat and utensil, okay, in abattoir. You know abattoirs, okay? Slaughterhouse, okay? In abattoir, the pig's meat must be routinely sampled to detect Trichinella infection before distribution to the pasar, okay? So biasanya dekat kawasan abattoir of the pigs, kita akan inspect dulu Trichinella sebelum kita distribute kepada kegunaan awam lah, okay, sebelum untuk nak mengelakkan terjadi jangkitan. Freezing meat in an average household freezing the meat in an average household freezer up to 20 days before consumption. Cooking pork product more than 75 degrees Celsius for 45 minutes. And then educating the consumer. So, educating the consumer of simple steps that can be taken to kill the larvae at the local supermarket. Ini dah telah, yang macam saya kata tadi, ini telah pun dilakukan di negara-negara yang membangun seperti di USA. Sebab itu USA sekarang trichinosis case-nya sangat-sangat rendah sekarang ni. Alright. Okay, our last worms kita akan belajar hari ini adalah Dracunculus medidensis. Alright. Okay, Dracunculus medidensis. Alright. Juga dikenali sebagai guinea worm. Okay. Senang saja nak ingat Dracula lah. Okay. So apa yang berlaku adalah penyakit yang disebabkan oleh Dracunculus medidensis adalah dracunculiasis. Dracunculiasis adalah infection caused by drinking water containing water fleas atau sejenis serangga, okay, water fleas, iaitu Cyclops species, yang mana Cyclops itu telah pun mengingest ataupun mengandungi Dracunculus larvae. Okay, so maknanya bukan awak directly dapat Dracunculiasis because awak ingest water itu yang mengandungi Dracunculus larvae. Tidak. Okay, awak mendapat Dracunculiasis itu because awak meminum air yang mengandungi jenis serangga water flea yang kita panggil Cyclops species, di mana Cyclops itu sendiri sudah pun ingest Dracunculus larvae.
Alright, so maknanya kat sini vektor dia tu adalah Cyclops. Okay, so awak mesti telan Cyclops yang sudah ada Druncuculus larvae di dalamnya, dalam air tu. Okay, so barulah awak dapat Druncuculus medinensis. So area adalah bathing site, kawasan mandi dan drinking sources which is pond, wells, rivers contain Cyclops. Okay, so itu water fleas or tiny crustacean or vectors, sebagai vectors. Sometimes crustacean seperti udang juga boleh mengandungi Druncuculus larvae, tapi basically apa yang berlaku selalu dilaporkan adalah Cyclops lah. Bukannya jarang sangat-sangat dilaporkan di kalangan udang ataupun ketang atau crustacean. Okay. 20 countries infected by guinea worms. WHO start to eradicate the eradication programs in 1986. So in January 2015, back lebih kurang 7 tahun yang lepas, only 8 countries remain to be certified as demedinensis free. Semua negara lain pada tahun 2015 sudah pun diisytiharkan WHO sebagai free Drunculiasis, kecuali 8 negara saja, which is sebab kes tu masih lagi berlaku, iaitu Angola, Kongo, Kenya, Sudan, Chad, Ethiopia, Mali and Nigeria. Semua negara-negara ni adalah di negara di benua Afrika. Only 15 cases reported during the first 8 months in 2015. So bermakna kes ini semakin nak menurun lah, and WHO ni dah mula sangat menggerakkan tenaga dan juga menggerakkan usaha untuk nak membasmi 100% untuk nak kita hapuskan Drunculiasis ni, right? So guinea pigs ataupun guinea worms, guinea worms, the disease has decreased from 3.5 million in 1986 turun kepada 542 2012, 148 in 2013 and 126 in 2014. So 2015 yang saya kata tadi 15 kes sahaja pada beberapa bulan yang pertama. Alright. So ini menunjukkan bahawa negara-negara yang kita yang tinggal hanya ada 8 negara saja yang di dunia ini yang masih lagi ada kes itu sampai sekarang. Okay, tapi semakin menurunlah. Alright. Morphology, okay, seperti biasa, female lebih besar daripada male. It is the largest of the tissue parasite infected human. The adults bagi female able to carry 3 million embryos. Cyclops species yang jadi vectors tadi, or water flea adalah lebih kurang 1 to 2 mm is widely abundant worldwide. In Cyclops, larva develop to infective L3 larvae in 14 days at 26 degrees Celsius. So ini adalah bentuk vectors ni, Cyclops yang saya katakan tadi. So sekiranya awak mendapat jangkitan Drunculiasis, ini bermakna awak telah menelan air yang tidak dimasak dan air itu mengandungi Cyclops ini. Dan Cyclops ni pula memang dalamnya ada Druncuculus larvae. Alright, so bukannya awak direct minum air yang ada Druncuculus larvae di dalam air itu, tidak. Awak mesti telan Cyclops dulu baru dapat jangkitan tu. Alright, so species of the Cyclops, alright, okay, yang menyebabkan yang menjadi species of the vectors bagi Druncuculus medinensis adalah banyak. So kita ada Cyclops africanus, Cyclops americanus, semuanya Cyclops berdasarkan kepada negara yang dijumpai. Cyclops africanus, americanus, australis, braziliensis, brucei, canadensis, colombianus, Nigeria, neglatus, minimus, uruguayensis, tropicus, exilis, varicans, okay, ebesiconis, falsus, idax, and satu Cyclops tu yang special kikuchi itu adalah dijumpai di Jepun. Okay, Cyclops kikuchi. Alright, dijumpai di Jepun. Yang lain itu negara-negara Latin dan negara-negara di Afrika. Okay. Pathology and disease, okay, transmission dia adalah ingestion of contaminated water with copepod, okay. Sometimes Cyclops ni kita panggil copepod, okay. That infected with Druncuculus medinensis L3 larvae. So sekiranya Druncuculus medinensis tu masih lagi dalam bentuk L1 atau L2, dia masih lagi tak infektif.
Okey, untuk awak mendapat jangkitan, okey, Cyclops tu mesti ada Druncoculus medinensis larvae L3. Okey, barulah awak dapat jangkitan tu. Okey, once ingested, okey, apabila sekali awak makan, awak minum air yang tercemar dengan copepods tu ataupun Cyclops itu, Cyclops tu akan mati dalam badan awak. Okey, Cyclops tu akan mati dalam badan awak, tetapi larvae tu menetas. Larvae tu dibebaskan dalam badan awak. Okey, ini bermakna sekarang ini uh, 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 untuk nak in case of survival kepada larvae 3 Druncoculus medinensis itu, awak mesti pastikan bahawa Psychococc tu sihat dulu, and then bila Psychococc tu ditelan dalam badan awak, dia masuk dalam badan awak, barulah Psychococc barulah Cyclops tu akan mati dan larvae tu lepas dalam badan awak. Okay, L2 larvae or Druncoculus medinensis. Okay, after Cyclops dies, the L3 stage larvae are released, enter the abdominal cavity, and then they will mature into adults and mating. Okay, so apabila adults Druncoculus mating, yang jantan akan mati. Okay, so adult jantan akan mati right after the mating. Alright, so ini menunjukkan betapa chances untuk nak mendapat jangkitan itu sangat rendah sebab apa benda ni orang kata apa ada banyak barrier yang harus ditempuhi untuk awak nak survive with this penyakit. Okay, so apabila macam saya kata tadi, okay, kapopok ditelan oleh awak and kapopok tu mati, dia lepaskan L3 of D medinensis. Lepas tu L3 D medinensis ni akan mengeluarkan dia punya larvae. Okay, larvae tu akan mature dan membesar kepada adults. Adults jantan dan betina tu akan mating, and after mating dalam badan awak, male akan mati. Adult male akan mati. So yang tinggal sekarang hanya adult female saja. So adult female akan migrate to the lower body through the subcutaneous tissues. Bermakna sekarang, okay, adult larvae daripada perut awak tu, okay, dia akan migrate ke bahagian bawah badan awak, biasanya ke bahagian kaki, alright, melalui subcutaneous tissue. Dia migrate ke bahagian kaki melalui subcutaneous tissue. Pergi berhampiran dengan skin surface, yang mana skin surface ni selalunya akan contact dengan air. Okay, bermakna orang-orang dekat Afrika ni selalu kalau dia nak mandi lebih kurang sekalipun, dia mandi lebih kurang, tapi kaki tu mesti berendam dalam air. So that is why adult betina dia akan turun ke bahagian kaki dan pergi ke bahagian tisu di bawah skin surface, and then melalui subcutaneous lah, alright, and then dia menunggu masa sehinggalah host tu akan contact dengan air, kaki dia tu pergi dekat air. Apabila contact with water, adults betina akan release numerous L1 larvae dan menyebabkan dia ingest that larvae tu akan ingest by Cyclops semula, dan the cycle tu akan bermula semula sekali lagi. Okay, so maknanya sekarang apabila kaki itu telah berendam dalam air, adult itu akan mengeluarkan larvae L1 melalui kulit awak yang terendam dalam air tadi. So maknanya sekarang selama ni kita belajar, kalau ada cacing yang kita belajar selama ni, dia penetrate ke dalam badan awak melalui masuk ke dalam kulit awak. Tapi ini pula, cacing ni pula, dia keluar ikut kulit awak. Dia keluar daripada badan awak, dia keluar ikut kulit, dan dengan harapan L1 yang dibebaskan daripada kulit awak itu terendam terus ke dalam air. Sebab dekat situ Cyclops sudah menunggu dalam air. Alright, so maknanya dekat sini L1 tu akan dikeluarkan ke dalam kulit awak, ke dalam air, dan Cyclops akan makan. So ini menunjukkan dewasa betina akan sentiasa berada di dalam permukaan kulit awak kat bawah bahagian kaki itu,
selama-lamanya selagi kaki awak tu tak terkena air. Okey, bila dah terkena air, bila dah kaki awak tu terendam dengan air, barulah dia akan terus emerge banyak bilangan L1 tu keluar dalam permukaan air untuk memberi orang kata ruang kepada L1 tu ditelan ataupun dimakan oleh Cyclops lah, dan bermulalah lagi kitaran hidup dia. Okey. Dia akan asymptomatic for over 1 year. Okay, basically akan ada simptom tu lah. Simptom dia basically berlaku di kawasan yang kawasan yang bahagian localized, bahagian yang dia keluar tadi tu. Okay, edema, itching, pain, redness, blister, allergic reaction dan sebagainya. Alright. Okay, dramakuliasis jarang sekali menyebabkan jangkitan atau jarang sekali menyebabkan kematian. But frequently, however, the patient can remain sick for several months. Basically, because pertama, the emergence of the worm is associated by painful edema. Sangat sakit apabila dia nak emergence of the worm L1 tu untuk keluar ke kulit awak tu sangat sakit. Okay. And then yang kedua, the migration and emergence of the worms occur in the sensitive part of the bodies. Sometimes dia akan keluar ikut bahagian celah kangkang awak tu pun boleh berlaku kalau awak berendam dalam air yang dalam, and then kan sometimes dia keluar ikut celah antara jari-jari kaki tu. Alright, menyebabkan dekat situ sometimes boleh berlaku permanent disabilities. Okay, kecacatan yang permanent yang kekal. Alright. Also caused by the emergence of the worms invariably develop secondary infection. So apabila ada ulcer, basically chances untuk secondary infections tu boleh berlaku lah. Okay, because of that might be also the complication that can happen is inflammation and also pain and temporary disabilities. Alright. Accidental rupture of the worm in the tissue space can result a serious allergic reaction. Sometimes apabila lebih malang lagi, apabila awak nampak je kepala L1 tu nak keluar daripada kulit awak tu, awak dah patahkan dia. Itu yang sakit tu. Okay, accidental ruptures of the worms, alright. So itu yang menyebabkan berlakunya sickness, kesakitan pada bahagian pada patient tu. Tapi jarang menyebabkan kematian lah. Alright. Okay, ini adalah life cycle. So awak boleh tengok dalam saya punya handouts. Alright. Complication and disability, saya rasa boleh tengok dekat sini. Saya tak ada apa-apa masalah. Okay. Without proper wear, wound infected by bacteria. So complication or redness, infections dan sebagainya. Okay. Sekiranya wound breaks during removal akan menyebabkan intense inflammation as the remaining part of that worm degrade inside the body. Disabilities berlaku because of secondary infections, and also prevent people from working to the school boleh berlaku. So maksudnya sekarang ni apabila disability boleh berlaku akan menyebabkan patient tu tak boleh pergi kerja dan sebagainya. Alright. Okay, diagnosis. Okay, diagnosis secara general ni seperti biasa. Okay, boleh ambil ubat yang saya nyatakan di sini. Tapi poin yang saya nak sentuh dekat sekarang ni dekat bawah sekali tu. Traditionally, to remove adult worms by slow wind around the stick and fuse at few centimeter per day. So dekat sini saya nak ceritakan bagaimana on how awak boleh lakukan traditional removal of the adult worms. Nanti saya akan ceritakan. Alright. So basically the prevention, okay, drink proper treated and safe boiled water. Negara-negara berbangun sekarang sudah tak jadi masalah because kita ada bekalkan dengan bekalan air yang selamat. But the thing is that negara-negara yang saya kata tadi tu, yang 8 negara yang masih ada dengan jangkitan ini, basically dia punya water memang tak selamat lagi lah because dia masih totally depending tu pada pond, air tasik dan sebagainya. Okay. Vector control, okay, such as AHBS boleh kita gunakan untuk kita kill the cyclops dalam kolam mereka.
okey, AHBS yang kita gunakan untuk kita tabur dalam tangki air kita untuk membunuh jentik-jentik Aedes tu. Sama juga kita gunakan untuk nak membunuh Cyclops. Safe drinking waters includes bore, hole wells and duct wells or spring with protective wall. Okay, so biasanya telaga kita akan bekalkan dengan telaga yang bersimen supaya dia tidak mencemarkan tanah dan sebagainya. Basically, there are no safe water supply dekat kawasan kampung-kampung yang terjejas. So basically, apa yang dilakukan adalah kita akan bekalkan fine mesh cloth filter kepada ahli keluarga. So basically kita akan bekalkan ini untuk mereka nak tapis water yang mengandungi copepods ataupun mengandungi cyclops itu di dalam air-air yang stagnan, air yang bertakung. So ini yang saya kata fine mesh cloth filter tadi tu. Alright. So apa yang berlaku masih dijual sehingga sekarang negara-negara yang terlibat endemik. Okay. Setiap orang mesti gantung benda ni. Dekat leher mereka. Okay, so setiap kali mereka nak sedut air, okay, siap dia bagi gambar macam mana cara nak guna. Setiap kali mereka nak sedut tu, mereka mesti gantung dan sedut air dengan cara yang betul. Okay, sebab di dalam alat ini ada filter yang dia boleh filter copepods tu. Alright, so dia cara setiap macam mana dia boleh bekalkan kepada penduduk dekat kawasan-kawasan yang terjejas. So the removal of the guinea worms, basically when the infected person emerge the blister in the cool water, the worm breaks through the blister and then part of the worm is exposed. So management of dracunculiasis involve removing the whole worm and caring for the wound in general. So apa yang berlaku adalah the female slowly start to emerge from the host skin after the blister rupture. Okay, the most common method adalah involving submerge the affected body part in the water to help the worm up. So basically kita akan sengaja orang kata induce kita akan sengaja rendamkan kaki ini dekat kawasan dia rasa sakit. Katakanlah orang ni memang ada cacing dewasa dracunculiasis. Baby budak ni ada cacing dracunculiasis di bahagian kaki because mungkin dia dah rasa gatal ke apa semua. So untuk nak remove cacing dewasa tu, basically kita akan rendamkan dia kaki itu ke dalam air dengan harapan sedikit bahagian dewasa betina tu akan terkeluar sampailah kita nampak dia terkeluar. Okay, because saya kata tadi, okay, dia tak akan keluar selagi awak tak berada dalam air. Selagi bahagian dia terjejas tu tak terendam atau tak kontak dengan air. So kita akan saja rendamkan kaki itu ke dalam air. Okay, so apabila berlaku dalam keadaan macam tu, the site is cleaned thoroughly and then a slight pressure is applied to the worm as it is slowly pulled out of the wound. Okay, so apa yang berlaku adalah kita akan cegah breaking the worm. Pulling should stop when resistant is or stop. Okay, apa yang berlaku, proses untuk nak mengeluarkan cacing itu sangat-sangat sakit. Tengok orang ni. Okay, so apa yang berlaku adalah apabila kita nampak sedikit cacing tu dah terkeluar, kita akan tekan sedikit bahagian yang kita nampak yang terkeluar sikit tu supaya kita akan memberi rangsangan dia untuk dia keluar sedikit demi sedikit. Okay, ingat cacing ni agak panjang, so kita jangan paksa dia keluar. Kalau ada resistance dekat situ dan sudah tak boleh keluar lagi walaupun awak dah picit dah, okay, dah tak boleh keluar, kita stop dulu. Okay, kita stop dulu. Okay, because kita stop kerana kita tak nak dia terputus. Okay, sebab apabila dia terputus, bahagian yang remaining yang tertinggal tu akan masuk ke dalam semula. So susahlah lepas tu nak tunggu dia keluar semula. Okay, so basically kita akan bila dia rasa sakit, kita akan stop dululah. Alright.
So kita akan pastikan dia terkeluar sedikit demi sedikit. So apa yang kita nak buat sedangkan masih lagi banyak bahagian badan dewasa tu duduk dalam. So apa yang kita buat adalah kita tarik sedikit demi sedikit and then kita tengok macam ni. Ini kes kalau dah putus, okey. So apa yang berlaku adalah kita akan ambil sedikit, kita akan hentikan dia by kita yang terkeluar ni jangan putuskan dia, kita gelung pada kayu. Kita apa ni? Lingkarkan pada kayu, okey. Kalau kes ini kita lingkarkan pada kayu sikit bahagian terkeluar tu dan kita macam dalam kes ni dia letak dalam batang mancis, okey. Letakkan batang mancis dekat sini and then dia inilah dia apa ni? Letak kat sini dia letak tape, dia bagi lekat dekat kaki awak kat situ sampailah hari keesokannya berlaku pengeluaran semula. Okay, so sementara nak tunggu hari esok, basically kita akan rawat dulu lah blister ataupun inflammation yang ada dekat situ atau luka dekat situ. Okay, supaya kesakitan tu boleh dapat dikurangkan. Okay, dia tak berlaku dekat situ saja. Okay, maknanya kita akan sambung esoknya pula. Okay, so bila esoknya kita rendam sekali lagi dengan harapan the remaining side of the worms tu yang berada dalam kulit itu akan keluar lagi dan sekali lagi kita picit slow sampai dia completely keluar. Okay, so that is on how kita boleh lakukan inilah removal of the guinea worms. Okay, perlu diingat proses ni sangat menyakitkan. Okay, so that is why kita akan bagi ubat tahan sakit dulu apa semua. Okay, supaya proses itu dapat lakukan semua. Okey, saya rasa itu saja untuk hari ini. Alhamdulillah 7 lecture saya sudah habis. Dah habis Alhamdulillah 7 lecture saya sudah pun habis. So I hope semuanya dapat kita semuanya insya-Allah semuanya akan saya akan keluarkan dalam final exam nanti bila dah sampai masa lah. Okey. Seperti biasa nanti saya akan bagi dalam your email apa ni dia punya recorded video dan sebagainya. So anything else macam saya dah kata tadi semua masuk final tak ada exam, tak ada mid exam Okay, semua okay Dah scan attendance? Dah. Very good. So because saya pun harus rushing ni sebab saya ada meeting with department and also dean. So I hope kalau ada apa-apa boleh ajukan kepada rep and then rep akan tanya saya lah by email ke ataupun WhatsApp ke dan sebagainya. Okay, so shall we end sampai setakat ni. Selamat berpuasa pada minggu depan. Okay, and also good luck to all of you untuk your final exam lah. Tak apalah saya cakap awal-awal. Okay. So I hope this is the end untuk kita slot bersama saya. Kalau ada kelapangan kita berjumpa lagi lah mungkin dalam slot ataupun session yang lain.